Ya Rasulullah, gol lah, gol, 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 gol. Baiklah. Si open satu kali. Jalan, jalan, jalan. Guna Facebook mak saya tu kan? Haa, boleh je, tak kisahlah. Biasa tengok kat YouTube. Haa, saya sebelum ni aktif kat YouTube lah. Sekarang, saya try dua-dua sekali. Facebook dan juga YouTube. Okey. Masih jalan. Aduh, apa masalah opponent ni? Dia tak nak main ke, geng? Nope. Ya Allah, main tackle. Tak fall pula tu. Pak menipu Konami ni eh. Astaghfirullahalazim. Oi, slow now passing. Astaghfirullahalazim. Eh, mana tu? Mengarutlah passing. Aduh, wei. Astaghfirullahalazim. Tim Bayern okey bang, counter attack dia perfect. Wih, itulah tu saya pun cuba ni. Macam mana okey atau tak. Wih, nasib baik. Sikit je lagi. Eh, lambat betul. Ya Allah, orang dah tekan awal dah. Aduh. Eh, bongok lah. Aduh, kantoi ke? Asyik baik. Ya Rasulullah. Ya Allah, sani apa kau buat? Ni lambatlah. Ya Rasulullah, apa benda ni? Wih, apa eh? Tak fall. Ish, bapak menipu botak ni. Ref kayu, geng. Ref kayu. Ya Rasulullah. Ya Allah, apa benda ni? Amai.
Nope. Ah, masalah betul lah. Danish Azri, nanti bila live lagi, malam ni kita tengok macam mana. Kalau tak dapat, esok insyaAllah. Eh, fall. Serius lah Konami, fall. Up lagi. Saya baru, orang main apa, starting. Ya Rasulullah, gol lah, gol, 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 gol. Baiklah. Hei. Mantaplah, siapa yang baru masuk tu, jangan lupa untuk like dan share. Jangan lupa untuk follow juga, kita cukupkan 500 follower. Settle 500 follower, saya akan buat giveaway. Ya Allah. Wih. Geram pula aku main. Ya Allah. Hei, sikit lagi. Faris kena go. Apa eh? Woi. Bongok betul nak tekan passing. Ah, la ilaha illallah, dia biar bola tu. Astaghfirullahalazim. Eh, kenapa eh? Ih. Aduh, button rosak, geng. Ih, kontrol button rosak. Ih, ya Allah. Oh, la ilaha illallah. Depan-depan tu kau tak nak. Eh, masalah betul lah. La ilaha illallah. Astaghfirullahalazim. Ih, apa benda masalah ni? Eh, kenapa perlu tahan eh orang suruh passing terus kot. Ya Allah eh. Ya Allah. Maai. Aduh, last minute pula lah ada corner. Aku risau betul lah. Last minute goal. Hei, nasib baik. Akhirnya, geng.